No, you just don't do that. Hi. Love you too, our kid. Kau dah habis kerja ke? Siapa yang duduk balik kerja tu? Oh, cita kerja tu lah. No, I have a husband, Idris. Oh. Your daddy is my husband. Yeah. I am not single, Idris. Yeah, because dia cakap flower, dia buat flower macam tu. Uh-huh. Dia buat hari-hari life macam tu. Dia cakap lama. Okay. You want to chat with them? Yeah. You want to chat with them? Okay. Say hi, everyone. Hi, everyone. I look so sexy today. I look so ugly today. I didn't say that. I look so sexy and I look so ugly. Don't say that. You look handsome. Or, yeah. As always. Who do like all of me? Yeah. Idris is not feeling well. I'm feeling well. No lah. No. Last night they clocked the rope. Wait, they clocked macam mak dia. Are you a funny boy? I'm an ugly boy. You're an ugly boy? No. What makes you say that? But you're not ugly. You think you're ugly? No. Yeah? I'm handsome. You're handsome? And my tongue. That's not your tongue, Idris. That's your chin. Idris, get well soon. They said get well soon, Idris. Yeah? Okay, guys. I want to blow it. Ew, that is so disgusting. Do you know how to blow? No. You don't, right? How? Mm-hmm. Say hi. Do you want to say anything? Hi, guys. You just want to say, you just like, Imerhan? Imerhan? Mommy. Tak nak, Imerhan tak nak. Mommy, mm-hmm. I want to blow. Can you do it for me? No, I don't want to share because you are not well. You will pass the virus to mommy. Idris masih pakai diapers ke tak? Idris dah tak pakai diapers. Just at night, bro. Just at night, ya. Dia ajak saya potong rambut. Rambut dia dah panjang, dia cakap. Tony rambut. Macam ni, Tony. Rambut dia dah panjang. Dia pakai Enzel hair ni lah. Cepat panjang kan, Idris? You duduk guna ni kan? Panjang habis rambut dia. Cepat gila rambut dia panjang. Baru potong hari tu, dah panjang semula. Kan? And then rambut dia. But I like your hair. I love your hair, Idris. Smart rambut dia. Nice kan rambut dia? Ikut rambut siapa curly? Hanif. Hanif rambut dia curly. Rambut I tak curly. Rambut I wavy. Hanif like very curly. Mom. He's 5 years old. Mm-hmm. Oh, no, Idris, nanti kita share dengan mami, sayang. Don't do that. No, I have to be rude. Be careful. Okay, now. See, this is why I don't like giving you. I'm sorry. Because you are not behaving. I'm sorry, okay. Oh. I like to stay. I like Enzel hair. You like Enzel hair? Do you use Enzel hair every day? Yeah, because they're my favorite. Your favorite? Oh, that's good. Because I always do my hair. Yeah, you always do your hair, right? But every time I put, I do my hair like that. Mm-hmm. And then I put my pocket body. Mm-hmm. And then, how do you get ready to school? How? So every morning you can spray this one first, right? Okay. Lepas tu, you akan buat rambut you. Bukan macam ni. Duduklah jauh sikit sampai kita nampak. Macam ni. Okay. Oh, so handsome. My God. Oh my God, Idris. What? Wow. I like your hair. So handsome. Pasal pakai perfume pergi sekolah kan? Macam ni. Idris. That's for hair, sayang. That is not perfume. Tapi bau macam bubble gum. Bau bubble gum? Silapkan bau dia.
Ketik awak dia hitam sikit. Tak. Buka. No. Please, sayang. Okeylah. I love you, Mom. I love you, Mom, sayang. Tak open my ketiak. Okey, tak open your ketiak. Tanyalah dia, Mom. Tanyalah dia, Mom. Tanya apa? You open my ketiak. Taklah, they said very white, very, very clean, they said. No, don't do that. It's rude. Okay. Yeah, if you want to itching up, eat it properly, okay? Oh, don't do that, you guys. Okay, dah, Mommy, I need to do my work. Oh. Okay, dah. Oh my God, Idris, no. No, this is... Okay, thank you, Idris. Thank you for joining my life. Anak. Anak lelaki I. Masya Allah, handsome Idris. Thank you, Auntie Camelia. Yes, honey. Abang bagi adik? Tak bagi adik. Tak bagi adik? Why? Maybe, you want to sit here first? No. Okay. Come and sit next to mommy, sayang. Manis gila. Manis teruk, Annie. It's so good. Merecik. It is. That is so rude. Okay. Let me say sorry. I'm sorry, guys. I just pooped. Okay, nah. I don't need you here. Thank you very much. Thank you very much. Okay, Mama. Thank you, Mama. Imran, he's a shy boy. I'm also a shy boy, Nora. Are you a shy boy? No. I don't think you're a shy boy, Idris. Oh. Which is good. Which is good. Macam mana nak jadi western parents, lembut tak singa. Dia buat rumah. No, it's not about Asian ke, it's not about western. It's about yourself. How you nak anak you membesar macam mana? Macam tu lah. Faham tak? You nak anak you this, dengar cakap ke, tak dengar cakap ke? Semua dengan cara you. Nampak Zana at Hard Rock Desaru, cantik sungguh. Thank you dia. Zana dalam box tu untuk keratin hair, macam mana nak apply? Yang box main satu, I punya produk semua dalam box. Guys, nak masak apa untuk dinner ni? Can you give me ideas? Masak apa untuk dinner? I dah beli ketam semalam. So ketam nak masak apa? Ketam ada beli. Oh, ada beli ulam-ulaman. Anggur masak kicap. Masak kicap? Are you serious? Masak lemak kan? Ya. Yeah. Saya rasa macam nak masak ketam masak lemak. Lagi. Kau nak ikut yang masak tak? Malas lah. Okay, saya buat ketam masak lah. Ketam buttermilk pun sedap kan? Kita nak buat ketam masak lemak. Lepas tu, I ada beli ular laman semalam. I ada beli... Apa tu? I ada beli... Apa lagi eh? Untuk budak-budak, maybe salmon kot. I buat salmon untuk diorang. Lagi apa lah? Selalu kalau masak ketam, apa lagi sedap kalau nak campurkan dia. What else? Masak ketam, goreng ikan. Lagi ada ulam-ulaman. I selalu dengan Hanif, kita makan very simple. Macam tak banyak lauk pun. Macam tiga lauk. Macam tu je, banyak-banyak pun. Sebab selalu takkan habis. Mesti akan buang. Sayang. Sup sayur. Untuk budak sedap kan? Ketam kamhyung. Cuba bagi resepi kamhyung tu. Macam mana? Oh, tak boleh buat. Sebab dia perlukan daun kari kan? I tak ada daun kari. Sayur bayam. For kids, boleh buat sayur bayam. Sambal telur. Oh, sedap juga tu. Sambal belacan. Ketam masak cili. No, I think I nak masak. Ya, sayang. I think I nak masak ketam masak lemak kot. Pak Hanif suka sangat masak lemak. I dah beli nenas tadi. Beli nenas. Masak campakkan dalam masak ketam nenas tu sedapnya. Lagi apa lagi eh?
Apa lagi? Apa lagi apa yang match up dengan masak ketam? Ha? Ketam masak lemak. Apa lagi best? Ambil je daun kari jiran sebelah. Masaklah jiran pun tak tanam apa. Ikan goreng. Saya buat ikan goreng jiran. So menu hari ni, jadi malam saya share dengan korang. Saya akan masak. Bik. Bik. Idris, can you call Bibik please? So dia bawa keluar mami punya ketam sekejap. Sekejap dia beku lagi lah. Thank you, Imehan. Imehan, please call Bibik sayang. Awak single ke? Awak single eh, dia tanya. Habis tu dua anak-anak di belakang tu anak siapa? Anak bibik kita ke? Kalau kita single kenapa? Awak nak try kita ke? Awak nak try kita ke kalau saya single? Order grab je lah sis. Tak baiklah. Bik, bawa keluar ketam takutnya ni nak masak untuk dinner. Bawa keluar ketam. Dia bukan bilang masak ketam. Masak bekal tadi. Bibi nak tengok. Bibi masak bekal. Bibi nak tengok. Botol sayang. Bisa bawa keluar ketam. Lagi bawa keluar. Apa ni? Salmon. Nak masak untuk dorang. Lepas tu apa lagi ya? Apa tadi? Ikan. Ikan tu. Ikan bawal. Ikan bawal. Pakai ikan bawal. No, abang akan bagi tahu pakai abang. Bagi tahu pakai adik. Anak saya yang dalam penjaga. Dia boleh tanya saya single eh? Kalau lah kita single kan? Dia nak sabar. Awak nak try kita ke? Dia serang dengan kita. Awak nak try kita ke kalau kita single? Mampus kalau ni tengok ni mampus. Ikan bawang, salmon, ketam. Ih, anak saya tanya. Orang cantik makan apa ni? Hantaran mahal weh. Wah, korang pandai pula berdiskusi sama korang eh. Pandai pula berdiskusi bersama korang. Kalau I single berapa duit hantaran? Masalahnya I tak single. Oh, pandai dah tak wang hantaran. Belum single lagi dah nak tak wang hantaran ya. Suruh dia prefer. Keluarkan ikan dia. Ikan bawal, keluarkan ketam, keluarkan ikan salmon. Ha, itu. Lepas tu apa ni? Salmon satu je. Ha? Satu je. Salmon satu. Tapi jangan rendam dalam air, dia akan jangan buka plastik dia, jangan buka plastik dia. Macam biasa. Lah. Ha. Kamu letak air tu dalam ketam tu ke? Tak, dia ni pun bibik. Ha, jangan lagi sebab saya nak masak kejap lagi. Pukul 6 kejap lagi baru saya nak masak. Dah tak payahlah kita. Tak payah pergi air. Apa dia? Dah, habis tu? Kau jangan eh, nak try gaun kahwin dia pun sampai sekarang tak ada siapa boleh lawan. Habis tu? Ha? Bawang, bawang putih. Sayang kejap sayang, diorang cakap mami single. You jangan campur masuk dalam ni. Lagi? Okay. Kalau kita single, berapa wang hantaran? Lagi tu je lah. Ya, kerja ibu aku pula nak masak. Pukul 6 sekejap saya nak masak. Idris, Imehan jangan masak lagi. Mami single. 50K? Itu habis duit hantaran dulu. Sekarang dah 2024. Mana boleh 50K lagi? Mana mungkin kita punya hantaran 50,000 lagi? Itu dulu. Dulu, yelah. Lagi kita masuk live ke? Sekejap, mana dia masuk live ke? Sekejap, bapak Ani masuk live. Korang like, share punya, share punya. Abang. Ya Allah, ya Tuhan. What's wrong, baby? No, Idris, please. Anak siapa tu, weh? Anak siapa tu? Kenapa? Idris, please. Can you give me back my chewing gum? I want my chewing gum back. I don't want. Can please stop? Anak siapa tu? Siapa je jerit tu? Bising. Anak kita lah.
Anak kita? Anak you, anak you. Ah, I single. Mana mungkin you anak I? Single. Ini tak ada dalam ni kan? Honey is watching you ke? Tak ada. Ha? Sekejap lagi lah. Ni akan bila sebalik nanti. Honey is watching? No, tak mungkin Honey is watching. Mana mungkin dia tengok I? Dia kerja. So tadi soalan dia macam ada orang tanya, I single ke? Kalau I single, laku ke? Takkan nak repeat pakai baju dulu? Anzana, baju sanding gaun yang cantik tu simpan lagi ke? Or simpan kat museum? Ada kat atas tu? Nak try pakai ke? Nak try pakai semula ke? Tak, tergamak dia tanya I masih single. I single ke? Tergamak ya? Dia tak tahu ke sama kita abang botak? Dia tak tahu ke sama kita abang botak? Berani dia nak try kita waktu tengah live macam ni. Ramai tengah tengok ni. Dia berani nak try kita. Are you single? Dia tanya. Kita... Abang botak. Ya. Dia tak tahu ke suami kita abang botak? Berani dia tanya kita single. Kalau kita single, kenapa awak nak ke? Awak nak kita ke kalau kita single? Hani tak ada dalam grup ni kan? Eh, tak ada dalam grup pula. Kau ingat apa? Video call ke group? Hani tak ada kan? Hani is watching. B, I don't nak try I. Penyondol is watching. Hani tengah busy. Tak mungkin dia tengok live. Ramai nak terangkap. Khairul Zufendi. Awak pun nak try saya ke? Tak mungkin lah eh. Akak dah tua dek. Akak dah tutup kilang pun. Alhamdulillah set kompo ai dah sampai. Wah, best wangi yakmat. Okay lah, I buka lah I punya beg kuning. Dah 3.9K. Apa guna kalau orang tengok kalau tak beli? Apa guna kalau dekat 3.8K setakat tengok je tak beli produk ai? Kilang apa? Kilang dah tak beroperasi, out of service. Dia tak out of service pun. Cuma dia tak beroperasi buat masa sekarang. Dia belum out of service, belum lagi. Dia cuma tak beroperasi. Tak cukup staff. Produk apa? Tak ada beg kuning? Crystal, beg kuning please. Oh, 4K watching me right now. Okay, rugi tak buka beg kuning. Kalau 4,000 tengok, tak buka beg kuning, rugi. Sekurang-kurangnya, bila 4,000 tengah tengok, kalau buka beg kuning, dapatlah juga komisen. Kita kan single. Kita kan single, Wak. Kita lah kena cek duit sendiri. Siapa nak bagi kita duit? Produk apa ada dalam tu? Abang tak tahu produk apa ada dalam beg kuning. Nah, beri cepat. Belilah, tengok apa lagi. Buatlah promo, tengah promo ni. Hari ni saja ada promo. Hari ni promo dia. Yang ni tinggal berapa je. Saya pun tak pasti. Cuba buka beg kuning tu. One you, okay, dah diorang beli dah. Jam sis brand apa?
Tak naklah buka lah, bahaya. Korang ni bahaya. Semua dia boleh nampak. Sedangkan kuku air pun dia boleh nampak. Ini kan jam tangan. Sedangkan kuku air pun diorang boleh nampak macam mana bentuk dia. Ini kan jam tangan. Tinggal dua je. Lah. Macam mana nak buat duit kalau tinggal dua je produk? Haram jadah. Haram jadah betul tinggal dua je produk. Orang tengah ramai tengok ni. Produk tinggal dua. Macam mana nak buat duit? RM4,000 tengok air produk ada dua. Macam mana Nya nak berniaga Nya? Tolonglah moderator air letak lagi produk apa-apa. Tengah ramai tengok ni. Sasa nak akan beli. Haram jadah orang masuk ramai-ramai. Ada dua, dua produk je. Takkan ada dua je? Ayuh. Cepat beli-beli bagi habis. Tinggal satu je. Ha, serius lah, tinggal satu je. Macam mana ni? Macam nak buat duit kalau produk pun tak ada? Aduh. Buang masa lah buat live macam ni. Haram jadah tu tak nampak macam carut ya sebab Zana sebut manja-manja. Kenalah manja. Kata single. Bila single kena manja-manja. Kalau single, kenalah manja-manja. Apa ramai nak kat kita. Kalau you garang-garang, you rasa ada orang nak kat you ke? Siapa yang masih single tu, manja-manja lah. Boleh cepat dapat jodoh. Kalau garang-garang, siapa nak kat kita? Makan pun kena manja-manja. Kena manja-manja macam ni, makan. Siapa makan macam ni eh? Tak senonoh lah kalau makan macam ni. Tak senonoh lah nak air makan macam tu tinggalkan untuk mak dia makan. Belum. Hani balik cepat. Kenapa suruh Hani balik cepat? Kenapa suruh Hani balik cepat? Biarlah dekat tempat kerja. Biar dia mencari nafkah untuk bayar air. Biarkan dia di tempat kerja lama-lama. Lagi lama dia di tempat kerja, lagi tinggi nafkah saya. Hidup sekarang kan semua mahal-mahal. Kalau dia kerja sekejap-sekejap, macam mana? Siut je perempuan macam ni kan? Azana, I repeat 20 kali tengok Adam Hawa. Okay, I tak sempat baca dekat habis ni komen. Dari tadi aku perhati dia makan buah. Apa? Okay, dah ke atas. Tak sempat baca komen. Comel betul. Thank you. Dia pun makan tak senonoh. Dia telan. Kenapa sayang dia telan? Abang. Anak sayang. Janganlah sayang. Satu. Telan the chewing gum. Telan the chewing gum. No, Idris, don't do that. Telan the chewing gum. Okay, korang cepat dapatkan cepat. I nak habis live ni. Dah lah, cukup lah. Nak ni dah. Tak asal lagi ni. Dari tadi buka pakai jam ni. Bahaya. Mereka ni bahaya. Mata masing-masing tajam. Dia tengok, dia scan muka, dia scan jari, dia scan semua. Dan rumah-rumah saya, mereka scan. Background semua, mereka scan. Bahaya diorang ni. Dia bukan setakat tengok live tau. Dia scan segala benda. Ni dia scan daripada mata saya, daripada hidung saya, saya punya tudung, daripada saya punya segala, dia scan. So, benda dia boleh nampak. Bahaya. Netizen Malaysia paling bahaya sis. Jangan tak tahu. Ya ke? Tai hidung saya pun boleh nampak sesilap ni. Bukan kata hidung, tai gigi pun boleh nampak. Bahaya diorang ni. Ronsang pun boleh nampak. Jangan tipu, saya tak pakai ronsang. Ni Swarovski. Tudung ni memang ada batu Swarovski. Semua bahaya. Tadi saya tengah makan macam ni. Tiba-tiba diorang cakap pasal saya punya kuku. Saya macam, ha?
You boleh nampak kuku I? I sendiri pun tak nampak kuku I. Tapi dia boleh nampak. Produk I tak nampak pula. Produk I dia buat-buat tak nampak. Produk I dia buat-buat tak nampak. Yang lain semua nampak jelas. Kuku boleh nampak, you bayangkan. Kuku I diorang boleh nampak. Tapi produk I dia tak nampak. You sayang? Ha, dah potong susu dah. Habis dah. Mami, you sayang? Nak susu? Baby wash. Baby wash. Baby. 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 Okey, tak nak baby buat. Nampak baby. Ya, dia nak buat. Nak baby. Eh, rambut nampak. Baik, baby. Mami. Baby, susu. Baby mu. Sisi memang kelakar sekejap lagi ke? Kelakar ke? Okey, sayang. Masak. Kam, kam. Masak sekejap. Mami nak buat main yang sekejap. Sekejap, tangan Mami. Very sticky, sayang. What's wrong? What's wrong with you? Come here, come. Come, Abby. Come, sayang. Banana. Huh? Banana. You want banana? Yes, you can have banana too. Nak banana apa susu? You can have banana, banana, sayang. Banana, banana. Tak ada banana. Produk sama hitam tak nampak. Oh, ya ke? Nampak tak? Bibi nak wash botol dulu, okey? Nampak tak? Okay. So, produk ni macam ni. Dia buka macam ni. Alright. So, dalam dia ada untuk satu untuk rambut, satu untuk kulit kepala. Bukan untuk tempat lain. Ini untuk kepala saja. Alright. No. Not kepala lutut. No. Kepala this one. Alright. Satu untuk rambut dan satu lagi untuk kulit kepala. Kepala sini, okay? Bukan kepala lutut, okay? So, this one you just spray, you massage you punya kepala you, okay? Massage bagi dia macam, sebab kita perlu manjakan diri. Okay, barulah benda tu dia tumbuh dengan cantik. Kan, faham kan? Macam tu. Mudah je pakai dia, just spray saja. Ini rambut, you spray dari sini sampai ke hujung rambut you. Alright? Kalau rambut you sampai ke sini, you spray lah sampai ke bawah ni. Kalau rambut you tak kat sini je, you spray tak kat situ. Alright? Tapi jangan spray kat tempat lain. Okay. So, hari ni saja produk ni dapat harga yang terpaling murah. Terpaling murah sekali hari ni. Kalau korang tak beli juga tak tahulah. Okay. Hari ni harga skibidu-bidu pap-pap. Hari ni harga buya. I bagi harga buya hari ni. Ew. I don't want to mention that. Benci. Benci tau. Syaitan. Dia ada beg kuning kan? Kena pegang. Jadi kena ni lah. Syaitan betul. Beli cepat produk air. Ni harga skibidu pap-pap. Okay. Tak suka bila sebut tu. Benci. Dia nyanyi dia muji. Siapa ni? Siapa nak drill-drill ni? I nak jual rumah ni lah. Tak payah nak drill-drill dah. I nak jual rumah ni. Bising lah. I don't want drill-drill pula. Bising. Tak aman rasa. Marah ke? Mana ada marah? Tegur. Tegur apa drill petang-petang ni? Drill tak orang dah balik kerja nak rest? Bising-bising drill kenapa? What is your problem? What is your problem? It's 5 already. Go home. Stop working. Dia dengar cakap I. Dia dengar cakap I. Dia dengar, okay? Ha, dia dengar. Dah pukul 5, baliklah. Buat apa lagi kerja? Eh, lupalah ada produk. So, this one untuk rambut ni. Kotor dah. Tangan tadi ni. Sikit eh. Basah. What? Uh-huh. Mia, yeah, she's working, honey.
I thought he's working too. Mommy. That one is mine. Hey, mommy. Yep. Do you want it? No. No? Hey, mommy. Then why are you here? You want to say hello to them? No. Why not? At best. At best? Anak cakap korang tak best. Anak cakap korang tak best. Imran, come say hello. Don't be rude. Pasar produk macam nak jual ni. Tak jampi jap. Bagi orang ramai beli. Basah, kotor tadi. Makan buah. Okay guys, this one tonic. Ini ni. Lap dah dengan tisu kering. Tak ada tisu kering. Rumah saya tisu basah je. Yang basah baru free. Budak tak pandai menipu. Budak tak pandai menipu. Dia kata korang tak best. Lap dah kat baju you. Tak nak lah dia baju air kotor. Takkan aircon. Ya sayang. Nak susu? Bibik pergi buat susu ke dia beli susu? Bik! Nak barah ni. Ini nak barah ni. Oh, ini hot eh, this one. Ni dah berapa kali dah air tadi. Memang. Ya sayang. Okay, here coming sayang. Mami dah order dengan waitress susu sampai lagi sayang. Mami dah order dah. Waitress tu kejap-kejap dia kata kejap. Busy. Restoran dia busy sayang. Bibi buat susu ke minum susu? Bibi minum susu. Loceng dah bunyi dah. Anak dah bunyikan loceng dah. Dah order. Thank you sayang. Thank you so much. What? Nak susu. Nak susu? Tak nak. Okay sayang. Mami nak susu. Come in sini. Nak susu. Nak susu, mami bagi susu ni dulu, kam. Thank you guys, thank you for buying. Okay. Bik. Rasa rumah saya ni perlukan ni lah. Dia tak dengar kalau kat bawah. Restoran dia busy, mami dah order dah sayang. Waiter tu lambat. Very bad service lah restoran ni sayang. Mami dah order dah susu you. Very bad service. Jangan sampai I beli walkie-talkie tau. Jangan sampai I beli walkie-talkie. Over. Ha, dengar pun. Dia susu. Bukan dia minum susu. Kata dia cuci botol susu. Cucu. Nanti. Okay lah. I dah penat lah. Berapa dah? 5 dah. Nak kena masak. Kena masak weh. Balik. Nak kena masak pula ni. Boleh order Grab dia tak? Hanif Zaki, are you watching this? Hanif Zaki? Boleh tak kalau I tak masak hari ni? I penat dah meniaga. I penat meniaga lah ini sayang. Boleh tak kalau I tak masak hari ni? Ya, yeah, masak untuk dinner dah pukul 5 dah. Selalu akan start masak pukul 5.30, pukul 6. Hanif Zaki, you tengok live I tak sekarang ni? Boleh tak I tak nak masak? I penat dah meniaga. Order je lah kat restoran susu tu. Saya masak hantar kat rumah kak. Wah, bestnya. Faz, you nak hantar kat rumah I ke? Kalau tak nak masak, pergi makan kat luar. Tak boleh. Sebab Sabtu Ahad dah makan kat luar. So, hari Isnin sampai Jumaat, kena masak. Tiada alasan sebab kita ada anak-anak kan. So, anak-anak selalu makan air tangan air sendiri. Dan juga suami. Menu apa hari ni? Menu hari ni, ketam masak lemak. Are you okay, sayang? Okay. Recharge. Ketam masak lemak, bawang goreng. Lagi kita ada untuk anak-anak masak salmon and salmon and also
Ha? Bukan dengan ni bayam. Ya, bayam. Korang ingat eh. Pandai korang ingat eh punya ni menu hari ni eh. Ketam masak lemak, makan dengan pucuk jangkuk. Siapa tu? Lagi nak masak apa lagi eh? I nak masak... Masak lemak ketam, letak nenas dalam dia. Lepas tu, kita nak goreng ikan. And then, kita nak buat... sayur bayam untuk anak dengan ikan salmon. Itu je lah. Makan banyak-banyak pun bukan habis pun, nanti buang je membazir. Kan? Hidup tak boleh membazir. Right. I dulu suka buang. You okay sayang? Don't sneeze in front of mommy sayang. I don't want to get sick. I don't want to get sick honey. Dulu I suka membazir tau. I selalu makan nasi tak habis. Buang makan kan. Sebab tak pernah habis. I dah suka habit macam nasi tinggal sikit je. I akan tinggalkan, I tak habiskan. My mom selalu tegur. Kan? But now, sejak yang Palestine ni, I tak boleh dah. I jadi macam, I appreciate semua benda. Kan? I setiap kali walaupun Idris pula, kalau tak habis makan, I akan ingatkan dia. Idris, you kena ingat. Kawan-kawan you dekatnya ni tak cukup makan. Kena ingatkan anak-anak macam tu. Kan Idris? Ya. Kena betul-betul bersyukur. Tak kisahlah. Apa? Makanan tu sedap ke tak sedap ke. Kan? Dulu I suka membazir. So dulu suka membazir. Selalu makan tak habis. Selalu buang. Selalu buang makanan. I punya tonic sampai dah. Yay, happy for you Alia. Thank you Alia. For buying. Sian kadang-kadang kan balas. Ya kan. Okay lah, I nak tutup aku ni dah. I think I'm done already. Malam ni insyaAllah I akan buat live at 9 PM. Dengan seseorang. I akan buat live dengan seseorang. Cuba korang teka siapa. Teka lah. Masak buat live lah. Alah, tak boleh. Sebab bateri I pun dah nak habis. I need to charge my phone. Ni I nak rest kejap for half an hour. Lepas tu nak masuk dapur. Nak berapa? Nak berapa? Nak berperang di dapur. Alright guys, thank you for joining me. InsyaAllah I'll see you later, okay? At 9 PM. Last untuk celebrity spotlight. Okay, pukul 9 malam ini, last. And I can let go murah-murah saja produk I. So stay tuned. Alright. Have a good evening everyone. I'll see you guys later, okay? Mwah. Bye. Take care. Drive safely home.